illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada nak bertanya? Ya, ada lagi? Sudah. Jadi tuan, tadi tuan ada sebutkan tentang tuan sebut tentang hubungan zikrullah dengan fana dan baqa berkaitan dengan sifat bagi Allah, 20 sifat yang disebut tadi. Tuan sebut ma'ani dan ma'nawiyah. Apa pula kaitan dengan sifat nafsiyah dan salbiyah? Pada segera tuan. Terima kasih tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Sama saja ya. Kalau sifat makni ma'nawiyah itu kita dah capai hakikatnya, maka sifat-sifat yang lain itu akan ikut saja, ya, akan ikut saja. Sebab itu dalam Naqsabandi muraqabah yang ditekankan ialah muraqabah ahadiyah dan muraqabah ma'iyah. Kalau duduk muraqabah ini dapat dihayati, dapat dicapai, yang lain itu akan mengikut, ya. Itulah jawabannya. Bila kita disampaikan oleh Allah, difanakkan oleh Allah, sifat yang 7 yang Allah apa kesannya ada pada kita. Kita nak cakap apa? Kesan. Orang yang belajar hakikat insan, Allah ada dalam diri kita. Ya? Allah ada dalam diri kita. Apa buktinya? Qadrat, iradat, ilmu, hayat sama basar ni 7 sifat Allah ada dalam diri kita. Jadi berarti Allah ada dalam diri kita. Sebab itu bila kita solat, yang kita sembah ialah kita sendiri. Selalu ya, ini soalan cepu mas. Orang yang belajar ilmu hakikat insan. Awak semayang, siapa yang awak sembah? Sembah Allah lah. Awak ilmu awak rendah. Awak kena belajar lagi. Kalau kita jawab, saya solat yang ya, seorang yang solat yang disembah ialah yang menyembah. Betul ni. Pasal apa? Karena Allah ada dalam diri orang yang solat. Ini syirik. Ini pahaman hululiyah. Sebab sifat Allah yang ada pada diri kita tadi, sifat-sifat lain pun itu kesan. Antara kesan dengan yang memberi kesan tak sama. Dinamakan asar. Seluruh makhluk ini asar. Muhsin yang beri kesan ialah Allah. Allah wujud, tiang ini wujud. Bila tiang ini wujud, bukan Allah ada dalam ini. Tak ada. Kalau kepercayaan Allah ada dalam sesuatu, ini pahaman hululiyah, ittihadiyah. Dalam bahasa barat dinamakan pantheism. Ini tak boleh, ini syirik. Ya. Sebab Allah itu disebutkan lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu cukup jelas kita baca surah Ikhlas tu. Surah Ikhlas ni surah tauhid maknanya. Macam mana pun Allah tetap sebagai Khalik, dia berbeza dengan makhluk. Dan Allah tetap tidak mengambil tempat. Apa yang kita nampak ni kesan. Sifat-sifat Allah yang Allah pinjam pada diri kita ini kesan saja. Bukan Allah ada dalam diri kita. Kan kita sudah diajar dalam akidah di Sunnah wal Jamaah, Allah tidak mengambil arah, 6 arah, depan, belakang, kiri, kanan, atas, bawah. Guru saya tambah 2 lagi, dalam dan luar. Dalam tidak, luar tidak. Karena dia tak bertempat. Habislah, selesai. Cuma kita mesti merasa yang Allah kesan sifat-sifat Allah tadi kita mesti rasa. Itulah yang dinamakan tauhid. Tapi bila kita lalui tadi dalam Naqsabandi, mungkin kita disampaikan kepada apa fana billah, baqa billah, barulah kita diletakkan oleh Allah dalam hakikat dan makrifat. Jadi saya dah jawablah soalan. Satu lagi Pak. Soal yang
ini ialah soalan yang diminta ditanyakan oleh ahli qaryah masjid qaryah Taman Bandar Senawang, iaitu bila seorang itu sampai ke makam fana, dia akan nanti nampak nurullah. Jadi ada satu lagi pula orang saya dengar, itu yang lain pula, dia kata mula-mula kita berzikir itu macam tuan tadi ceritakan tentang kita mula zikir daripada jalan tubatul qalbi pada roh tu dan peringkat-peringkat tu, kita masuk ke dalam satu cahaya, mula warna putih, lepas tu warna kuning, dan mungkin agaknya yang sampai ke panak ni itu nampak nurullah agaknya. Jadi itu minta penjelasan dia kepada tuan lah, supaya nanti dia boleh dengar sebab dia tak datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalimah nur ini yang berarti dalam bahasa kita cahaya, ini banyak menjadi punca kekeliruan. Ini mesti ingat apa dia? Menjadi punca timbulnya banyak kekeliruan dalam pengamalan tarekat, bukan dalam tarekat, dalam pengamalan tarekat, sehingga menyebabkan orang-orang yang beramal dengan tarekat ini tersimpang. Pertama sekali, mereka ini tidak memahami apa yang dimaksudkan cahaya nur itu. Nur yang dikatakan nur di sini dimaksudkan ialah nur maknawi. Nur maknawi bukan seperti nur sebenar ni. Timbul masalah di Bandar Muar, di daerah Muar. Seorang askar yang dia dah pencen, dia bersungguh-sungguh beribadat, ya. Tiba-tiba kawan-kawan dia, jiran-jiran dia sekampung cerita dengan dia, katalah nama tu dia Mat lah, senang ni, Mat, malam tadi saya tengok rumah awak disului dengan cahaya lampu spotlight sekeliling rumah, cahaya yang kami tak pernah tengok dalam dunia ni, ya? Jadi si Ahmad ni macam mana? Bukan seorang dua cerita, kawan-kawan semua cerita, orang kampung tahu. Risau tak si Ahmad? Suka, pun ada, risau pun ada. Tapi dia cerdik, dia tanya sana, tanya sini, tanya sana. Dia tak puas hati, ya? Dia tanya lagi, jumpalah seorang yang dia puas hati. Itu cahaya syaitan, ya? Itu cahaya syaitan. Kenapa? Sahabat beribadat bertahun-tahun tak ada pun cerita macam tu. Lagipun itu bukan cahaya yang dimaksudkan, cahaya hidayah Allah, itu maknawi, itu cahaya betul. Orang Kristian pun macam tu. Orang Kristian itu tuan, kalau dia cabar gitu, buktikan kebenaran Bible dengan Quran, jangan dilayan. Kita memang kalah, ya? Ada cerita, ya, seorang perempuan Pakistan, keluarga yang taat agama, ya? Macam mana pun satu masa keluarga ni pindah ke UK, perempuan ni dia berkawan lah dengan ni perempuan Kristian di sana, dah beberapa tahun duduk sana. Baik, cerita-cerita tengah agama ni sampai satu peringkat, ya, masing-masing mendakwa Quran betul, yang Kristian kata Bible betul. Jadi yang Kristian ni cabar, ya. Kalau Quran betul ada cahaya, ya. Bible betul ada cahaya. Mari kita tengok. Diajaknya perempuan Islam ni masuk bilik gelap. Bila dibuka Bible, terang bilik itu, tak ada lampu pun. Bila lepas itu babak Quran dia buka, gelap. Akhirnya macam mana? Perempuan Islam ni masuk Kristian. Sebab apa? Dia tak faham makna cahaya tu bukan itu. Itu cahaya ini,
ini perbuatan syaitan. Cahaya yang disebutkan Quran itu bercahaya itu maknawi. Betul tak? Cahaya maknawi ini bukan boleh dilihat dengan mata kepala. Bukan macam tu. Jadi orang yang tadi pengalaman tadi dia nampak cahaya tu, itu cahaya syaitan. Saya ikut guru saya 10 tahun ya. Sejak saya ikut guru saya Imam Ishaq tahun 81 sampai sekarang sudah berapa tahun? 81, 40 tahun ya. Saya fikir tak pernah pun nampak cahaya. Cahaya pelita pun tak ada nampak. Itulah kata guru saya, kalau fikir nak tengok cahaya, buka elektrik ni lagi cepat. Bukan itu tujuannya. Saya dipanggil oleh Koti Jerantu untuk meneliti hasil penyelidikan seorang Syekh Tarekat Naqsabandi ya, disyaki dia ada terlibat dengan unsur-unsur kesesatan. Jadi hasil penyelidikan itu sudah ditaip. Saya datang ke sana, pejabat itu saya tengok je lah. Dalam banyak-banyak itu memang betul lah. Satu peringkat ketika muraqabah Nur Muhammad, mula-mula nampaklah Nur Muhammad masuk dalam Nur Muhammad. Akhir sekali nampak nur yang luar biasa. Bila kami tanyakan guru, apakah nur yang luar biasa yang akhir sekali, maka guru kata itulah nur Allah. Sesat tak? Allah itu nur ke? Allahu nurus samawati wal ard. Allah itu nur ke? Apa makna Allah nurus samawati wal ard? Bukan bermakna Allah itu nur di langit di bumi. Allah itu pencipta nur yang ada di alam semesta ini, ciptaan Allah. Ini tidak nampak nur Allah. Kan lain tu. Pasal apa? Gurunya itu jahil agama, dah meninggal. Penggantinya itu anaknya, guru sekolah Melayu, lagi jahil. Tak tahu dah apa akan jadi. Jadi saya bagi tahu ini tak ada. Saya bersolok sekian tahun, guru saya tak ada pun nampak Nur Muhammad. Ini tuan-tuan. Jadi jawabnya gitu ya. Itu nur-nur ini semua perbuatan syaitan. Hijau lah, putih lah, biru lah, itulah, ini tak ada. Itu bukan satu kelebihan, itu satu kecelakaan. Mesti diberitahu guru, kalau guru itu ada ilmu, awak jauhkan, ini syaitan. Sebab apa? Tak ada sahabat yang sebut macam itu. Ya, ulul albab tu ahli zikir, melalui tingkat-tingkat zikir sampai menjadi ulul albab. Ya. Ada cerita ke dia nampak apa-apa? Dia nampak itulah ayat-ayat Allah di alam malakut dengan pandangan hati. Cahaya-cahaya tak ada. Karena cahaya dimaksudkan ialah cahaya yang maknawi, berbeza dengan cahaya biasa. Cahaya maknawi ni tuan-tuan macam inilah ya. Contohnya ya. Contohnya ya. Seorang diajak oleh bapa dia pergi ke satu tempat. Si anak ni kata, ayah tak mau pergi lah ya, letih. Baiklah, ayah pun pergi, direct seorang. Dia pergi dalam perjalanan itu, tiba-tiba insiden ayah mati. Si anak tadi kan dapat cahaya hidayah. Ada cahaya tak? Tak ada. Itulah cahaya yang maknawi. Cahaya maknawi. Cahaya hidayat Allah sampaikan pada si anak tak mau pergi. Alasannya apa, letih ke apalah. Itu hidayat lah. Kalau guru saya kata babi hutan pun dapat hidayat. Dia jalan-jalan ke hutan, tiba-tiba dia terlintas, ini Pak Belang depan ni.
dia pun belok ke kiri. Selamat tak? Selamat. Ada cahayanya? Tak ada. Itulah cahaya maknawi yang Allah sampaikan pada babi hutan. Betul tak? Sama ada kata ulama tasawuf yang menyampaikan itu mungkin Allah langsung, mungkin malaikat. Kalau kita malaikat lah, malaikat hafadhah, malaikat yang menjaga diri kita ni 10 siang 10 malam. Tapi yang selalu kita dengar kan kiraman katibin saja kan. Tapi selain dari kiraman katibin itu ada malaikat hafadhah. Ya. Kalau tuan-tuan buka Radio IKIM, kadang-kadang Radio IKIM ada ulas tentang malaikat hafadhah siang dan malam. Bila siang dah habis, yang malam turun. Bila malam habis, yang siang turun. Bergila-gila. Ya. Itu ada hadisnya, ada hadis kursi. Jadi itulah ya pertanyaan tadi. Siapa tanya tadi? Itu saya ya. yang wakil daripada jadi siapa berzikir nampak cahaya-cahaya ni, cepat-cepatlah, cepat-cepat elakkan ya. Minta pada Allah jauhkan ya. Apa dia caranya? Kalau dalam Naqsabandi bila nampak cahaya-cahaya ni, cepat-cepat berhenti zikir, kejam mata, berdoa, munajat, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi la maksuda illallah. Ya Allah, tujuan aku hanya Engkau dan keridhaan-Mu. Allah tahulah Engkau datangkan ini semua, aku tak mau ya Allah. Tolak. Yang kita terima hanya Allah dan keridhaan-Nya, lain tak ada. Jadi selamatlah. Jadi doa munajat ini dalam Naqsabandi ibarat apa? Steering kereta. Datang cahaya tu nak ajak steering kita belok ke kiri. Kita baca ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, tegak balik. Itu doa munajat itu. Siapa yang belajar Naqsabandi tak tahu ya. Apa maksud doa munajat? Nak senang faham, steering kereta kita. Ya, nampak cahaya-cahaya tadi itu nak selekukan ke kiri, ke kanan. Mana boleh sampai? Bila kita sebut ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, baca dalam hati, steering kita Allah tegakkan balik. Ya. Itu kan. Okey ya. Nabi salam alaik, ya Rasul salam alaik, ya Habib salam alaik, salawatullah. Ya Nabi salam